bersama-sama dengan kepimpinan kita dan juga hasrat. Saya ingin maklumkan tentang tindakan yang dibuat oleh beberapa pihak dengan membina terlebih dahulu bangunan-bangunan ataupun perusahaan-perusahaan tanpa mendapat kebenaran daripada kerajaan, dan juga permohonan-permohonan yang untuk mendapatkan kebenaran daripada kerajaan bagi mengubah penggunaan atau status tanah-tanah yang ada, umpamanya tanah daripada kediaman kepada untuk tujuan bangunan, ataupun daripada tanah yang dikhususkan untuk kelapa sawit kepada ternakan, masuklah ternakan ayam. Saya ingin memberi kerajaan negeri akan memberi amaran terlebih dahulu kepada mereka supaya mereka tidak mengambil mudah ataupun mengambil jalan mudah dengan membina terlebih dahulu ya, tanpa mendapat kebenaran daripada pihak berkuasa negeri. Apabila kemudiannya setelah mereka membina, katakanlah pusat ternakan ayam, setelah mereka membelanjakan dan mereka mula menjalankan penternakan itu, barulah permohonan itu masuk. Dan apabila permohonan itu masuk, kononnya atas alasan mereka telah pun membelanjakan sejumlah wang yang besar untuk membina reban-reban itu ataupun poultry di kawasan tersebut. Dan mereka menggunakan alasan ini untuk meminta kepada pihak kerajaan meluluskan permohonan mereka. Kerajaan tidak akan mempertimbangkan perbuatan seperti ini kerana sebagai contoh bagi industri penternakan ayam adalah merupakan satu industri yang sangat sensitif kepada alam sekitar, khususnya kepada kawasan yang berkenaan akibat daripada pembiakan lalat. Sebelum mereka membuat atau permohonan itu, hendaklah terlebih dahulu membuat permohonan sama ada kerajaan akan membenarkan ataupun tidak, kerana kerajaan mempunyai dasar bagi zon-zon yang hendak dijadikan ataupun hendak dipindah menjadi kawasan penternakan. Kita tidak akan hanya meluluskan begitu sahaja. Jadi saya memberi amaran kepada mereka yang mengambil mudah dengan membina terlebih dahulu tanpa mendapat kebenaran dan kelulusan, kerajaan tidak akan teragak-agak untuk menyuruh mereka menutup ya, tempat-tempat tersebut, khususnya industri-industri ataupun bidang-bidang peternakan yang mendatangkan masalah dan keresahan di kalangan rakyat dan juga di kawasan-kawasan tertentu. Contoh yang saya sebutkan ialah peternakan ladang-ladang ayam yang ada ini. So don't take things for granted. Yeah. Jangan mengatakan seolah-olah kerajaan tidak akan menutup ladang-ladang mereka. Kerajaan akan menutup kerana masalah seperti ini serius. Ia akan menimbulkan masalah lalat yang terlalu banyak di kawasan-kawasan tersebut.